al-fawaid at-tarbawiyah wal fawaid al-ilmiyah, insya-Allah. Yang pertama, tulis ayat yang pertama, ayat 69. Ayat 69 dalam tafsir kita ni, alam tara ilal ladzina yujadiluna fi ayatillahi anna yusrafun. Mu tak rasa pelik ke tidak, rasa hairan ke tidak dengan orang-orang yang menolak, membantah mengenai ayat-ayat Allah? Bagaimana mereka palingkan akal mereka daripada beriman atau daripada berfikir dengan pemikiran yang waras, yang matang? Bagaimana puak-puak ni? Kata di para ulama tadabbur, annal insan qad yusrafu anil haqq. Ada kala manusia itu dipalingkan daripada perkara yang benar walaupun sudah jelas. Kalau benda benar tak jelas, kita kata tak jelas. Ini wadih, wuduh syams, kata orang seterang matahari di siang hari. Maka dengan itu dengan ini ulama tadabbur kata ada 2-3 perkara yang kita kena ingat. Tanda. Yang pertama, orang yang walaupun kebenaran itu jelas, ada orang yang terpaling, ada orang yang tidak mau ikut. Yang kedua, bagi orang yang beriman, sentiasalah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya jangan Allah Ta'ala palingkan hati kita ini daripada kebenaran. Antara doa yang kita dah ajar kepada para jemaah, tengok dalam risalah kita, Risalah Istiqamah. Ni dalam risalah, tajuk dia Istiqamah, sudah ada doa-doa yang kita minta dengan Allah Azza wa Jalla. Di antara doa yang masyhur yang selalu tuan-tuan baca, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Yang ini kita yang masyhur. Ada lagi doa lain yang kita baca, Allahumma inni, kata semua, Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kauri. Ingat dah, Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Ini doa yang kita ingat. Kemudian manusia ni yang ketiga, kenalah sentiasa dalam keadaan cemas. Jangan overconfident. Aku ni mak Islam, ayah Islam, aku yakin aku mati dalam Islam. Tidak. Kita kata mak aku Islam, ayah aku orang Islam, aku dah nak mati dalam Islam. Allahumma sabbitna alal haq. Doa. Dan di antara doa yang diajar oleh Allah sendiri, tulis para jemaah, di antara doa yang Allah ajar kepada kita. Apa dia doa? Baca semua. Tanda dia surah Ali Imran, surah Ali Imran ayat 8. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Kata Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Ya Allah, jangan kau palingkan hati kami setelah kami sudah beriman mendapat hidayah. Sentiasa kita duduk di situ. Sentiasa duduk di mana? Duduk dalam keadaan takut, cemas, sentiasa bergantung hati kita dengan Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita selamat, kita hidup dengan keadaan iman, kita mati dalam beriman, kita beristiqamah sehingga kita mati dengan Islam. Amin ya rabbal alamin. Kita berpindah kepada faedah yang kedua. Allah sebut apa? Zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairil haqq. Dengan sebab apa kamu diseksa? Kerana kamu dulu atas dunia bersukaria, happy sangat dengan cara yang salah, tidak ikut kebenaran, tidak ikut yang hak atas dunia dulu. Maka kata di para ulama tadabbur, Allah sebut di sini bighairil haqq, bukan dengan benar. Yush'iru,
memberi isyarat kepada kita, peringatan kepada kita bahawa kita nak suka ke, nak gembira ke, kita kena ingat benda yang kita suka tu betul ke tak betul, jelas ke tak jelas. Tapi kalau benda tu jelas, kalau benda tu jelas, kita boleh gembira. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut kepada kita, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, katakanlah dengan limpah kurnia Allah, dengan rahmat Allah Ta'ala, fabidzalika yafrahu, fabidzalika falyafrahu, dengan itu hendaklah kamu bergembira. Contohnya kita hari ni Ramadan, bila kita berpuasa sebulan, tamat puasa, kita dapat puasa dengan baik, dapat bertarawih, dapat beristiqamah, maka kita nak bergembira dengan kedatangan hari raya, kita pun bertakbir, tak ada masalah, tapi dengan yang benar. Tapi kalau bergembira atas benda salah, jangan tuan-tuan, jangan sekali-kali kita buat benda yang salah. Dalam ayat yang sama, di akhir ayat Tuhan kata apa? Wa bima kuntum tamrahun, kamu masuk neraka dengan sebab kamu sombong. Jadi dua sebab manusia ni masuk neraka. Yang pertama, suka tak kena tempat. Yang kedua, sombong tak bertempat. Sombong. Dengan sebab sombong, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, Nabi kita larang daripada bersifat sombong. Jadi jangan sekali-kali kita bersifat sombong, kerana sombong ni sifat ahli neraka. Na'udzubillah. Suka sangat tak boleh, sombong juga tidak boleh. Yang ketiga, tengok Allah Ta'ala sebut di akhirnya ayat 76, udkhulu abwaaba jahannama khalidina fa bi'sa maswal mutakabbirin. Masuk neraka buat kamu seburuk-buruk tempat, sejahat-jahat tempat tinggal bagi orang yang sombong, takabur, iaitulah neraka Jahannam. Ayat ini sekali lagi memperingatkan kita at-tahziru minat takabur, amaran keras daripada bersikap takabur. Jangan takabur kita ni. Kalau takabur, rusak binasa. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, sabda, la yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi misqalu habbati khardalin min kibriya. Tidak akan masuk syurga mana-mana orang yang ada hatinya habbata khardalin, sebesar biji sawi, daripada sifat kibriya, sifat sombong. Hadis ini dalam Sahih Muslim, hadis sahih. Kemudian kita pergi kepada ayat yang faedah yang keempat. Tanda tu pelajar. Faedah yang keempat, izil aghlalu fi a'naqihim, belenggu-belenggu duduk di atas tengkuk mereka. Wassalasilu yushabun, dan rantai-rantai yang menarik mereka dicampak dan mereka. Dalam ayat ini, tulis ayat ini, annal haula'il mukazzibina bil kitab, orang-orang yang mendusta kepada Allah, mendusta kepada kitab-kitab Allah, mereka akan ditarik secara fizikal, body dia ditarik oleh malaikat, dan mereka juga ditempelak dengan kata-kata yang menyakitkan hati. Aina ma kuntum tusyrikun, kawan, mana orang yang kamu sekutu dulu, mana? Takkan semuanya lupa abira kepada kamu, lupa dah kawan. Jadi dia panggil bahasa tempelak ni dahsyat, dan ditarik dengan rantai juga dahsyat. Jadi kita tak mau, dua-dua kita tak mau, ditempelak dan ditarik ke dalam neraka. Kita kata wal'iyazubillah, kita minta berlindung dengan Allah Ta'ala daripada semua perkara yang tidak baik itu. Baik, kita pergi kepada yang kelima, yang terakhir dalam perbincangan kita ni. Tengok ayat, kadzalika yudillullahul kafirin. Ayat 74, kadzalika yudillullahul kafirin, demikianlah Allah Ta'ala sesatkan orang-orang yang kafir. Orang yang kafir. Jadi ayat ini Allah Ta'ala sesat orang kafir itu dengan sebab likufrihi, kerana mereka kafir.
Jadi setiap hukum tu bergantung dengan sebab. Tulis, setiap hukum bergantung dengan sebab. Kalau kamu bertakwa, pilih jalan yang baik, pilih jalan yang benar, pilih jalan yang selamat, kamu akan selamat. Tapi kalau kamu pilih jalan yang salah, maka kesalahan itu di atas kamu. Jadi masalah sekarang ni, ramai manusia bila kita ajak kepada kebenaran, dia mula menolak dengan hujah-hujah yang tidak mantap. Dalam surah As-Saff, tulis surah As-Saff ayat 5, Allah kata apa? Falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Apabila mereka menyeleweng, Allah Ta'ala selewengkan hati mereka. Mana hati mereka akan terpesong daripada jalan yang baik. Ayat ini juga menolak pahaman Qadariyah. Pelajar-pelajar kena belajar dalam kitab ni. Ada ajaran sesat dalam dunia ni, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, banyak lagi benda-benda lain ni. Itu zaman dulu yah-yah gitu. Zaman moden ni list-list, kapitalis, sosialis, apa lagi, banyak list-list. Akhir sekali iblis dia punya apa ni? Dia punya wazan dia. Maka ayat ini menolak pahaman Qadariyah yang mengatakan inna af'alal ibad laisa makhluqat lillah. Perbuatan hamba itu bukan makhluk Allah Ta'ala, bukan. Allah Ta'ala tak ciptakan sendiri. Wala alaqata lillahi biha. Tidak ada hubungan dengan Allah Azza wa Jalla. Ayat ini menunjukkan bahawa semua perkara yang baik yang buruk semuanya diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Kita kata cuma dari sudut adab bercakap orang tak kata. Orang tak kata kerja Tuhan memberi hidayah, kerja Tuhan penyesatlah. Jadi kita kata wasyarru laisa ilaik, kan? Wasyarru laisa ilaik. Benda yang buruk orang tak nisbahkan kepada Allah. Ta'adduban, dia panggil ada ta'adduban, beradablah kita dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi kita letak benda-benda yang buruk kepada syaitan, benda yang baik itu kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah 5 perkara yang dapat kita huraikan di dalam perbincangan kita ini, para jemaah sekalian. Baik, sebelum kita tamat, ada